Jajaja, oke. Dah. Uish. Panah. Bapak semua. Dadah. Jangan dekat ya, lo meh, hei tak nampak. Tinggi, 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 tinggi. Berapa minit apa? Okey. Eh, datang nak kecap dia ni. Okey. Okey. 4.50 lagi 10 minit saat ni cukup cukup 5 minit. Dah 5 minit. Ade. Lali lagi. Cuba dia. Jangan cancel. Tak cancel lah. Taklah, kan kau punya kamera. Ya Allah banyak yang datang ni.
Okey, abang nak, nak abang akan fly tinggi tau. Okey. Kita melayang. Kakak, halo, halo ustaz ni. Datang-datang lah. Ganggu nak ni. Halo, halo, halo semua. Mandi semua. Tak. Mandilah, halo semua. Ish. Bunda minyak. Okey, nak lebih lah. Dah mandi lagi. Oi.